Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, Alhamdulillah kita sudah sampai ke hari terakhir, hari penghabisan struggle kita untuk belajar dalam bulan yang sangat mulia, bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Dan pada hari ini adalah hari yang ke-30 dan esok kita akan beraya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan tuan-tuan dan puan-puan, Allah berpesan pada kita, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Besarkan Allah kerana Allah yang bagi kita petunjuk, hidayah dan peluang untuk bulan ini sepanjang Ramadan. Dan Allah yang bagi kita peluang, petunjuk dan hidayah untuk kita kenal dengan agama ini. Dan Allah yang bagi kita peluang, petunjuk dan hidayah untuk kita dapat sama-sama tadabbur Quran, kalamnya. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini saya nak berkongsi tentang beberapa ayat dalam Suratul Humazah. Surah apa? Suratul Humazah terletak pada juzuk yang ke-30. Tuan-tuan dan puan-puan, Suratul Humazah ini merupakan surah yang agak rare kerana dia dimulai dengan pernyataan yang super negatif. Super negatif. Dan surah ini saya pilih disebabkan besok raya, dan waktu hari raya kita akan banyak pergi berziarah ke rumah-rumah orang. Dan kadang kerana sudah tidak puasa, maka kita mungkin akan terjebak dan terjerumus ke dalam aktiviti-aktiviti yang kurang sihat. Contohnya membawang ataupun yang seumpama dengannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, surah Humazah ini memberikan kita satu peringatan yang cukup bisa dan bukan biasa-biasa. Allah mulakan pernyataan surah ini dengan kata-kata wailun. Wailun ini lazimnya dalam budaya orang Arab adalah kata-kata makian. Kata-kata makian. Dan kita translate perkataan wailun ini sebagai cilaka. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, sedar atau tidak, wailun adalah merujuk kepada nama neraka. Dan bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ancaman yang cukup berat dan besar kepada pelaku selepas daripada ini. Apa yang dilakukan sehingga dia mendapat ancaman sebegini besar? Allah ancam dia dengan neraka wail. Dan bayangkan, sesuai atau tidak, ataupun menepati tak kehendak bila kita hanya translate sebagai cilaka? Tak. Bagi saya, kalau kita letak skala 1 hingga 10, perkataan cilaka untuk represent perkataan wild sangat kurang tepat. Dan mungkin juga perkataan yang lebih sesuai selain daripada cilaka adalah super cilaka atau sangat-sangat cilaka atau terlalu kecelakaannya. Wailun. Kepada siapa wailun ini diungkapkan? Allah Subhanahu Wa Taala mencela mereka-mereka yang wailun likulli humazah lumazah. Apa maksud wailun likulli humazah lumazah? Kecelakaan besar bagi tiap-tiap pencaci dan pengeji. Dan ulama banyak memberikan maksud kepada al-humazah dan lumazah. Antaranya Ibnu Ashur mengatakan humazah lumazah ini adalah mereka-mereka yang mencaci dan mengeji keluarga sendiri, dan humazah mereka-mereka yang mencaci orang luar. Ada juga ulama berpendapat humazah lumazah ni represent humazah mereka yang bercakap belakang, dan lumazah mereka yang bercakap depan. Tuan-tuan dan puan-puan, pernah tak kita baca ayat berkaitan dengan doa a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ay yahdurun. Aku berlindung daripada hamazat, bisikan-bisikan syaitan. So humazah ini adalah perkara yang dia cakap belakang dalam bentuk berbisik, dan orang yang dikatakan itu tak tahu dan have no idea apa yang orang duk membawang dekat belakang. Dan lumazah adalah kata makian depan-depan. So pelaku-pelaku ini
Dan perlu diingat, Allah tidak mention pun orang ini kafir ke, muslim ke, munafik ke, mukmin, tak. Tetapi Allah kata likulli humazah lumazah. Siapa-siapa saja boleh terjerumus, termasuk dalam pelaku ini. Siapa dia? Humazah lumazah. Semua manusia. So siapa yang melakukan perbuatan ini, cakap orang depan atau cakap orang belakang, maka dia diancam oleh wailun. Siapa yang mengancam? Allah Subhanahu wa taala. Lagi satu, tuan-tuan dan puan-puan, humazah lumazah dalam bentuk dua perkataan yang tidak diseparate oleh apa-apa perkataan lain. Allah tidak kata humazah wa lumazah. Maksudnya kedua-dua kesalahan ini sama berat dari sudut timbangannya. Ada orang kata, ya aku bagus lagi, aku cakap depan-depan, so aku tak cakap belakang-belakang dia. Dia tidak ada istilah lebih baik cakap depan-depan daripada cakap belakang-belakang, ataupun lebih baik aku cakap belakang supaya dia tak terasa. Tak. Kedua-dua perbuatan ini Allah cela dengan seberat-beratnya. Wailul likulli humazah lumazah. Dan ayat seterusnya, alladzi jama'a malan wa addadah. First part adalah mereka yang dicela ini adalah mereka yang humazah dan lumazah. Second part, alladzi jama'a malan wa addadah. Mereka yang suka menghimpun harta dan mengira-mengiranya. Mereka yang suka menghimpun harta dan mengiranya, yahsabu anna malahu akhladah. Malah mereka menyangka bahawa apa yang dihimpunkan ini menjamin masa depan dia. Tuan-tuan dan puan-puan, ini bahaya. Kita sering berjumpa dengan orang-orang yang bekerja dengan sungguh-sungguh dalam apa-apa bidang. Dan ada jenis manusia yang dia suka cantas orang lain semata-mata dia nak naik atas. Dia guna orang lain sebagai batu loncatan. Dia cantas orang lain, dia burukkan orang lain depan bos. Dia suka mengipas bos dia. Dan ada orang yang sepatutnya dapat posisi itu, dapat jawatan itu, ternafi hanya kerana bos dibodek oleh orang-orang yang macam ini. Dia cakap orang lain dekat belakang, dia burukkan orang lain dekat belakang, dia bunuh karakter orang tu, dan dia lakukan macam-macam semata-mata untuk kepentingan diri dia, dan menyangka apa yang dia dapat, posisi yang dia dapat itu menjamin masa depan dia. Alladzi jama'a malan wa addadah yahsabu anna malahu akhladah. Mendengarnya saja kita sudah jengkel. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita satu mengingatkan kepada kita bahawa pelaku-pelaku seperti ini, cakap orang belakang, terutamanya mereka-mereka yang pandai bodek tapi tak tahu buat kerja, dengan perkataan wailun. So tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya berakhlaklah dengan akhlak yang mulia. Setelah 30 hari kita train dalam bulan ini, dan sepanjang 30 hari ini kita bertemu dengan pelbagai ayat, macam-macam ayat. Dan untuk Tadabbur Center, kita jumpa satu hari satu ayat dalam pengajian Quranul Fajr kita ini. Dan semoga dengan kita meneliti setiap ayat ini memberikan kepada kita kefahaman yang mendalam terhadap Quran, dan akhirnya menghasilkan buah akhlak yang luar biasa juga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, eagernya kita untuk mengikut apa yang Quran ajar, Quran tunjuk, terutamanya panduan-panduan yang begitu membekas di hati kita. Moga-moga selepas daripada ini kita menjadi orang yang lebih baik untuk agama ini dan untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya selamat hari raya, maaf zahir dan batin, minal aidin wal faizin, taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga Allah menerima ibadah kita, puasa kita, dan seluruhnya apa yang datang daripada kita, dan dinilai sebagai nilai ibadah berpahala untuk kita. Barakallahu li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.